ones. Boleh aku dah. Oh, anda sapu dia boleh bom lah otak dia. Tu sampah dua, tu sampah. Yeah, baby, yeah. Semua di sini. Ada mana? Ke belakang. Kapak. Sempat dua. Ada mana? Kita boleh. Dua. Eh, tu. Ada lagi. Jatuh lah. Kapal ujung. Tak kena kepala ni, tegit ni. Kapal ujung. Nak selamat. Body. Patat. Belakang. Tuh sampah. Dia rush kan, top kita. Eh, top dia. L stay. Dua L stay. Bukan top order. Tak dua. Ya Allah, ya Tuhan. Tak tu lah, ada demak. Boleh, dia reload. Mid. Ni ada mid, tak lagu. Dah. Gampang. Lagi tu ya? Lagi tu. Ada dah. Kau pasti ada. Oh, ada kat dalam. Ada dalam. Top. Window. Double kill. Flag capture. Flag drop. Team victorious. Kenapa?